锁匙呢？怎么样？你有看到我锁匙吗？没有。唉，怎么你头发那么湿啊？来，手势帮你抹一抹。哦。1、2、3、4、5、6、7，我的宝贝在哪里？来这里，来这里，让我抱抱吻吻你。1、2、3、4、5、6、7，让我慢慢摸摸你。一点痛没关系，这是我们的秘密。1、2、3、4、5、6、7。Fir, left jap lepas tu enter balik. Masih. Sorry. Technical problem sikit. Terima kasih kepada semua yang turut serta pada hari ini. Kalau sesiapa yang mungkin join tepat pada pukul 9 tadi, anda akan perhatikanlah kita ada main satu video kurang durasi 1.5 minit tentang orang kata sexual harassment terhadap kanak-kanak lelaki lah. Jadi hari ini kita telah pun sampai dalam siri ketiga dan juga siri terakhir untuk Sentuhan Selamat ni. Terima kasih kepada semua yang sedia, 200 orang lebih yang sedia bersama dengan kita daripada first siri sampai siri ketiga sekarang ni. Jadi tanpa berlengah lagi, saya rasa saya tak perlu dah nak perkenalkan siapa panel kita berada ni. Silakan Firzana Redzuan. Okay, Assalamualaikum. Hai semua. Kita dah reach our final session dengan Team Selangor. And once again, thank you kepada Team Selangor kerana sudi menjemput Monsters Among Us untuk berbincang dengan anda semua mengenai Sentuhan Selamat. So, siri yang ketiga, Fir nak fokuskan kepada isu berkenaan penderaan seksual terhadap kanak-kanak lelaki. Because I feel during the first 2 sessions, kita dah understand, kita dah faham konsep, sentuhan selamat itu apa, kita dah faham jenayah penderaan seksual itu pun apa, and kita dah tahu statistik yang menyatakan bahawa memang predators yang banyak
membuat jenayah-jenayah ni adalah orang yang dikenali oleh mangsa itu sendiri, dan it's also a sad fact that most victims are all from the golongan wanita atau golongan kanak-kanak perempuan. But I feel we must dedicate a series for our boys and our men, all of the men in our lives yang pernah melalui pendaraan seksual at one point in their lives. Because like it or not, macam apa Fir kata in siri pertama, pendaraan seksual kanak-kanak ni dia tak fokus kepada satu jantina sahaja. It will go to both genders, and everyone is basically subject to being abused sexually. So untuk siri ketiga ni, Fir akan seperti biasa I'll talk about a lot of sensitive things, and some cerita yang Fir akan sampaikan mungkin will be quite graphic and mungkin terlalu berat untuk kita dengar. So if you can't listen to them, it's okay, you can just mute your speaker for a while, okay? So I wanted to share a story dekat korang. Benda ni a person came to me and then dia cerita pasal dia punya pengalaman sendirilah sebagai seorang mangsa penderaan seksual, and pada waktu tu dia memang budak sekolah lagi dekat sekolah dia. So dia kata dia pergi sekolah lelaki yang semuanya lelaki, dan yang masa tu yang pemangsa dia merupakan merupakan guru kelas dia sendiri, guru kelas / ustaz dia. Okay, so sekolah ni tak silap Fir dia sekolah asrama. So biasalah bila sekolah lelaki kan, kita kan kita banyak tahu pasal perangai lelaki jenis yang suka macam kita kena act macho, kita kena talk about all of this dirty stuff, baru nampak cool, baru nampak macam cool gila mamak ni cerita pasal benda ni. I mean benda tu memang it's part of growing up, kita rasa macam benda tu best nak cerita, so benda tu dijadikan budaya lah dalam kalangan kawan diorang ni. So tiba-tiba cikgu kelas dia datang, and rasanya cikgu kelas dia minta diorang like around 5 ke 6 geng dia untuk pergi ke bilik cikgu tu sendiri. Lepas tu this is what the cikgu said. Dia kata, okay, hari ni cikgu nak ajar satu benda yang macam kalau cikgu ajar kiranya korang macam dewasa lah, because bila korang dah dewasa, korang kena have sex with your wives, right? So untuk korang enjoy hubungan seksual dengan korang punya wives nanti, korang punya zakar kena besar. So untuk zakar korang besar, korang kena pandai melancap. So his first experience of masturbation atau pengalaman pertama dia melancap diri dia adalah depan cikgu dia, sebab cikgu dia yang ajar. And benda ni tak berlaku kepada dia seorang, bukan dia seorang je mangsa. Maksudnya ada ramai kawan-kawan dia lain yang pergi sana fikir macam fikir like cikgu cakap benda lain tapi cikgu ajar melancap, and to them at that point of time diorang tak rasa benda tu salah, because diorang dah biasa dengan mentality, dengan fikiran yang boys kena cakap pasal seks, boys nanti bila besar korang kena have sex dengan your wives, and then you kena enjoy, you kena puaskan your wife, and those kind of mentalities that cikgu ni dah groom, dah macam brainwash kat budak-budak ni. So cerita dia panjang lagi, but Fir just nak fokuskan kepada tu lah, bahawasanya banyak penderaan seksual yang melibatkan kanak-kanak lelaki banyak terlepas sebab mentaliti bahawa ia mungkin satu gurauan atau ia merupakan satu budaya atau amalan where it's okay for boys to talk about sex, but it's wrong for girls to talk about sex, because nanti macam tak manis lah kan bila perempuan cakap, bila guys cakap it's okay. So itu masalah dia lah. Banyak penderaan ni ditutup, it's blinded by all of this gender stereotypes and also budaya-budaya tak sihat lah yang kita amalkan sebagai satu community kat Malaysia ni. So memang kalau kita tengok statistik pun, yang even kita dah bincangkan dalam siri 1 dan siri kedua, yang memang mangsa penderaan seksual kebanyakannya
terdiri daripada golongan wanita atau golongan kanak-kanak perempuan. Tapi mungkin antara satu sebab kenapa kita tak nampak statistik yang melibatkan kaum lelaki adalah kerana isu underreporting, or they just don't want to report because one, diorang mungkin rasa benda tu bukan satu jenayah pun untuk dilaporkan kepada pihak berkuasa. Kedua, kalau diorang nak pun mungkin diorang rasa diorang akan mendapat backlash dari society. Diorang akan rasa there is also halangan-halangan stigma yang wujud di mana mereka mungkin susah untuk menjadi terbuka untuk bincangkan benda ni kepada orang luar. Kalau dia nak cerita kat family pun tak nak cerita ni kan bulan, nak cerita kat orang luar kan. So itu halangan dia lah. So macam halangan-halangan stigma yang wujud yang mengakibatkan mungkin golongan-golongan mungkin mangsa-mangsa lelaki susah nak open up. Nak open up je, belum nak report lagi, nak open up yang mereka ni pernah menjadi mangsa penderaan seksual adalah kerana konsep boys don't cry, atau kalau kau lelaki kau jangan nangis. So itu merupakan satu gender stereotype yang sangat-sangat tidak sihat dan toksik. So tapi benda tu kita amalkan. Kalau kita nampak budak lelaki menangis, cara nak pujuk, abang kan good boy, boy kan tak menangis. So especially young parents kan, we tend to say things yang macam because society, orang tua I selalu cakap, neighbor I selalu cakap, kawan I kat tempat kerja pun cakap, I pun cakap, tapi without really internalizing benda ni sihat ke tidak untuk anak kita. So boys don't cry is really a problematic mentality that we should really eradicate as a society. Kita kena validate our boys and say yang korang boleh menangis, and kalau korang melalui masalah tu betul, masalah tu valid, dan memang valid pun kalau korang nak sedih atau marah atau apa. Kemudian salah satu sebab kenapa mangsa lelaki mungkin susah nak open up adalah because like the mentality that I explained in the first story that I told earlier, di mana it's okay for boys to talk about sex. Perbincangan mengenai seks, mengenai benda-benda yang memuaskan, pleasure, dah menjadi satu lifestyle atau jadi bahan perbincangan antara golongan lelaki. And it's fine to talk about sex. But when you think that, guys have to talk about sex and you have to be good about sex. So when benda yang korang tak nak berlaku kat korang berkaitan dengan keintiman atau benda yang seksual, korang terus rasa macam should I talk about this because patutnya it's okay atau it's normal for boys to talk about sex. Tapi dia akan menyebabkan mangsa tu menjadi keliru, menjadi macam dia pun dalam predicament, tak tahu nak cakap ke atau macam dia kena act cool lah, And also banyak mangsa lelaki yang finally open up, diorang kata banyak antara satu sebab kenapa diorang susah nak cerita ke orang tentang pengalaman diorang adalah kerana I'm the man. Bila I seorang lelaki, I mampu untuk memikul beban ni sendiri, dan I don't need to tell anyone. I tak perlu nak laporkan kat polis, I tak nak beritahu ibu bapa I sebab I mampu bawa benda ni seorang-seorang. Benda tu betul, and for me, I totally respect kepada orang yang tak nak menyusahkan orang lain, but it's not about that sahaja. Bila tak kisahlah mangsa lelaki atau perempuan, tapi apabila seseorang mangsa itu tidak berhadapan dengan trauma dia dengan cara yang sihat, cara untuk dia sembuh, dia akan tanam trauma tu, and lama kelamaan trauma tu akan explode macam lava. So it's always best to have intervention seawal yang boleh. And also selain tu macam isu pasal kalau budak lelaki kena dera, lawak je, gurau je. Budaya duduk kat asrama, budaya senior nak bully junior. And antara golongan cikgu juga, diorang sendiri kata biasalah budak-budak again should stop. Other than boys don't cry, biasalah budak-budak buat benda bodoh, it has to stop. Sebab kalau you tak tolong kanak-kanak yang menjadi mangsa dan
seniors yang menjadi pemangsa, the cycle akan continue lah, dia akan bersambung and it will be a vicious cycle. And lastly, I feel yang benda ni recently muncul dalam kita punya radar, which is, you know, masyarakat fikir that tiada konsep lelaki kena rogol. Sebab macam Siri kedua, Fir dengan Hanis ada berbincang sikit pasal hari tu kat Twitter macam dia viral kan, menjadi tular tentang isu apa jadi kalau lelaki menjadi mangsa rogol. Lepas tu banyaklah komen-komen antara kaum lelaki dan juga wanita yang mengecilkan isu lelaki kena rogol. Diorang kata, oh patutnya lelaki tu bersyukurlah kalau dia kena rogol, patutnya lelaki tu enjoy je lah. And you know, and then mulalah isu tentang bapak lemah lelaki tu kalau kena rogol and those kind of stuff. So those are really toxic mentalities and we should really macam pause ourselves and think about the things that we spit online, because sometimes it really makes you look stupid. Okay. So yeah, so all of this, kenapa Fir nak senaraikan stigma-stigma yang wujud dan menghalang kaum lelaki untuk bercakap tentang isu ni adalah all of these stigmas akan menghalang lagi ramai mangsa-mangsa lelaki kat luar sana untuk tidak mendapatkan bantuan yang diorang perlukan. They will either deny, diorang kata no, that did not happen, benda tak jadi pun aku, atau diorang akan mula cakap alah benda tu gurau je. Diorang akan minimize the problem, walhal benda tu sangat-sangat traumatizing. Tapi because they feel that, you know, society takkan support diorang, society akan backlash kat diorang, akan kutuk diorang, akan mempersendakan diorang, they tend to just shut down. Yes, Anis. Okay, simple question lah. Mungkinlah untuk orang-orang yang naif, kadang-kadang kita tak tahu kan yang komen tu mungkin mereka bertanya, mengomentar itu kerana memang berniat untuk ridicule other people, atau boleh jadi juga mereka-mereka yang komen tu boleh jadi memang bertanya soalan-soalan yang genuine seperti macam mana sebenarnya lelaki ni boleh dirogol sebenarnya. So mungkin kalau Fir ada experience ataupun kisah-kisah berlaku sebenar, macam mana sebenarnya lelaki ni dikatakan dirogol? Adakah dimasukkan ubat tidur sehingga boleh dirogol oleh kaum wanita atau bagaimana sebenarnya? Silakan. Okay, untuk respon kepada isu whether orang tu genuinely nak tanya soalan ataupun tidak, we can always see from the tone of the tweet or the statement that you post. Kalau you secara terang mempersendakan mangsa-mangsa lelaki, you macam kata yang lelaki tu macam mana rogol, macam lelaki kena rogol, bapak lemah. The part bapak lemah shows, you know, ill intent. Kalau you betul-betul bertanya, soalannya tak patut bawa any bau-bau you know, negatif. So to address that lah. Okay. Okay, tapi yes, to answer basically macam mana lelaki kena rogol, right? So ada banyak kes yang ekstrim di mana kadang-kadang ada wanita menggunakan senjata untuk mengugut lelaki tu untuk penetrate the women. Ada kes di mana seorang wanita ni, tapi this is a US case lah. I've never heard of a Malaysian case just yet. Tapi this woman in the US letak gun dekat kepala mamat tu yang kata you have sex with me now. So dia terpaksa penetrate wanita itulah. So bila ada penetration, kemasukan zakar yang non-consensual di mana dia tak setuju, itu dah dikatakan rogol. Sebab kalau kita tengok definisi rogol secara universal, ia merupakan satu hubungan seksual yang tidak diizinkan oleh salah satu pihak, betul tak? So kenapa rogol hanya eksklusif kepada kaum wanita di mana lelaki boleh je dipaksa untuk memasuki vagina wanita? And in a lot of cases, benda tu berlaku. So selain daripada mengugut kaum lelaki dengan senjata ke apa, dorang boleh macam they drug the victims lah, dorang bagi dadah ke atau make sure this guy mabuk ke apa and all sorts. Because when we talk about penetration kan, penetration hanya boleh berlaku apabila zakar itu erected atau bila dia dah harden, betul tak?
And one thing that orang selalu macam salah faham ialah bila seseorang lelaki punya zakat telah mengeras dan dia telah erected, it's because dia suka. But it's really sebenarnya satu tindak balas mekanikal badan kita saja. It's actually a matter of physiology and not feelings. So bila dia melalui geseran atau there's friction to the zaka, dia akan mengeras. So I mean, we can be really graphic and visual lah to talk about how a man can be raped by a woman. But it's really simple. Kalau dia dah termasuk situasi where dia tak boleh nak tolak ke apa. I mean, don't underestimate women, right? They can also do crazy stuff. Same goes to men. So that's one thing that I like to emphasize juga. So basically predators can be crazy. So that guy can be tied up and then you stimulate the penis of the man and then dia boleh lah. Dia sendiri yang ambil zakah tu and penetrate herself. So those are the instances that can happen, and those are the extreme ones to me lah. But ada juga kes-kes di mana perempuan menggunakan ugutan atau pujuk rayu dari segi psikologi. Diorang akan macam kenapa you tak nak have sex dengan I walhal I'm your girlfriend. So all of the things that boys do to us girls, some girls can do to that to boys too. And boys pun ada hak untuk kata diorang tak nak have sex dengan kau. So this coercive sex, non-consensual sex wujud dan valid. Tak kisah kalau mangsa itu berjantina wanita atau lelaki. So that's how I would explain rape yang melibatkan lelaki lah. Because selain erection, right, selain zakah itu mula mengeras, dia boleh juga dia akan ejaculate atau dia keluar semen kan. So kita pun selalu fikir kalau kau keluar semen maksudnya kau seronok kau enjoy That's really not the issue. Sometimes how our bodies react are due to sensations, like really physiological and physical stimulation sahaja. You don't really have to love that person to have your dick hard. Or contohnya wanita pun sama, like we don't have to be in love with this particular partner, tapi kalau we are put in a situation di mana kita memang dah stimulated, maka keluarlah untuk perempuan Aimani juga. Aimani juga So Aimani okay, macam itulah. Okay, so that's my answer lah to Hanis's question. And it's really sad because untuk lelaki, because I was reading articles, right? So untuk lelaki dia punya erection atau ejaculation merupakan satu tindak balas yang semula jadi natural. It's voluntary, right? So kalau dia melalui satu friction atau geseran, dia akan terus hard. So yeah. Okay, so we've talked about the stigma yang wujud dalam masyarakat kita. Kita also dah bincangkan kerana stigma yang wujud, apa akibat dia terhadap masa-masa lelaki, dan kita juga dah faham macam mana rogol lelaki ni, mangsa rogol lelaki boleh wujud. Tapi Fi pun nak bincangkan tentang isu, kalau mangsa kaum lelaki continue dan kekal untuk tidak bersikap terbuka untuk cerita pasal benda ni, and bukan salah diorang, kerana masalah masyarakat dan sistem as a whole, the permasalahan mental atau psikologi seseorang itu banyak boleh dilihat di mana kaum lelaki akan resort to perasaan marah atau cepat naik angin, atau they tend to be abusive because they never really face their trauma lah, like what I said earlier. Seorang tu dia dah melalui trauma masa kecil, and then dia macam, oh no, I tak boleh, I cannot think about this, I kena focus on my studies atau focus on my kerjaya, walhal benda ni datang kat dia every day. So bila dia tak berhadapan dengan masalah dia bury it, dia tanam dia bawah-bawah, tapi
cara dia respon kepada masalah lain akan jadi lebih susah lah. Dia akan menjadi seorang pemarah. And these are all proven by researchers and also studies lah. But really this doesn't only work for men. Wanita pun selalu kalau macam your psychological, keperluan psikologi anda it's not met atau it's not addressed, kita akan selalu ambil jalan mudah, which is untuk marah. So contohnya kalau ada masalah kewangan atau masalah ekonomi yang berlaku dalam sebuah rumah tangga tu, kita akan cepat marah, kita akan cepat melenting, cepat bergaduh. Bukan sebab kita memang pemarah, but because kita sebenarnya ada benda lain dalam hidup kita yang tak settle lagi. So that's really something that as a society, sebagai satu masyarakat yang patutnya supportive, kita kena take this seriously. Because I think hari ni juga Fri nampak kat Twitter ada tunjuk 2 kanak-kanak lelaki dekat tadika. Seorang tu dia lebih dominan dan dia mula membuli kanak-kanak satu lagi ni. Dia tunjuklah dia marah, dia pukul and everything kan. Why is this child so angry, right? It's really because dia mungkin dia tak ada language atau dia tak ada vocab, dia tak ada perkataan untuk menggambarkan perasaan dia yang sebenar. Mungkin dia rasa tak selesa kat rumah. Atau mungkin dia sendiri mengalami, dia sendiri melalui suasana yang tidak sihat dan toksik di rumah. Hence why dia nak keluarkan benda tu dekat tadika dia. So same goes, it works the same for sexual abuse, for physical abuse, whatever abuse it is. If kita tak address it with proper means, kita akan resort to unhealthy behaviours lah, seperti marah, abusive, and orang tu menjadi compulsive and stuff like that. So to just give korang satu gambaran yang lebih luas mengenai mangsa kaum lelaki, kalau dekat US, diorang punya statistik yang melibatkan mangsa-mangsa lelaki merupakan 1 dalam 17 lelaki. Tapi untuk negara yang lagi rapat dengan kita, which is Cambodia, diorang buat survey dan mengatakan 5% daripada kaum lelaki, kanak-kanak lelaki 5% daripada lelaki yang berumur 18 ke 24 tahun pernah didera secara seksual sebelum mereka umur 18 tahun. So numbers are there. It's just that probably mungkin it's underreported. Yes, Hanis. Okay, kita dah pun sebenarnya sampai kepada orang kata setengah siri ketiga ni dah setengah fasa dah. So saya rasa mungkin wajar lah untuk kita pergi shift lah. Berat tajuk ni, kita shift kepada bagaimana mangsa-mangsa ni nak mendapatkan bantuan. Apa proper channel yang mereka boleh pergi. Yes, silakan. Okay, proper channel, again, tak kisah jantina apa. Like, all mangsas out there should know that Malaysia mempunyai satu sistem yang agak, yang boleh dikatakan komprehensif dan juga to a certain extent victim friendly. Okay, kita boleh ke hospital kerajaan untuk membuatkan laporan mengenai apa-apa kecemasan yang berlaku lah terhadap diri kita atau terhadap rakan-rakan kita atau ahli keluarga kita. So what we do kalau kita melalui satu kalau kita contohnya lah, kita guna example if someone we know dirogol, right? So you have to go to the hospital, and bukan hospital sebarangan, jangan pergi hospital private, pergi hospital kerajaan dekat jabatan kecemasan dia, bahagian kecemasan, and kata with me I have someone yang baru kena rogol. Okay, but before you go to the hospital, right, kalau you kenal anyone yang dirogol, the rule number 1 is really not to shower. No matter how hard it is, but for you to be able to, for the hospitals, for the police to help your case better, is for them to have enough evidence, right? So kalau anda dirogol atau anda kenal sesiapa yang dirogol, jangan mandi, and you have to go to the hospital straight away.
I'm not sure if this is accurate, tapi mungkin sebab situasi dia sangat-sangat traumatizing, right? And you rasa geli, you rasa nak tukar baju jangan basuh. Simpan dalam beg ke apa dan bawa. The least that you could do lah, I feel. So don't shower, go find someone that you can trust. You know, tak kisah cikgu ke atau ibu apa atau rakan-rakan yang ada kereta ke apa. Bawa ke hospital kerajaan, mana-mana hospital kerajaan, and terus pergi ke bahagian kecemasan. Sebab bahagian kecemasan hospital-hospital kerajaan kita ni ada satu unit yang nama dia Suspected Child Abuse and Neglect, SCAN team. Dan bila anda melaporkan bahawa ada kes rogol atau apa-apa kes jenayah yang melibatkan kanak-kanak atau sexual punya crimes, SCAN team ni akan datang and help you guys. SCAN team ni merupakan satu unit di mana wujud banyak peranan lah. So ada doktor yang akan hadir. Kalau ada kanak-kanak, ada doktor kanak-kanak juga kat situ, dan diorang akan also sediakan perkhidmatan social worker. Yes, social worker. Okay. I believe there are also counselors as well untuk help you just be calm and untuk just explain things to you because you just went through something very traumatizing. So I would say Malaysia's public hospital has all of these services ready for you. So do not be scared that when you go to the hospital you feel that people takkan percaya you ke apa ke. And jangan risau kalau aku pergi hospital, aku kena pergi cari balai polis nak report, no. Sebab kat setiap hospital kerajaan ada pondok polis dan kat situ diorang akan terus assign satu tak silap Fir, mungkin akan terus dapat pegawai penyiasat lah terus. Atau basically pegawai in charge lah, pegawai polis in charge for your case. So kalau terpaksa buat laporan kat situ, terus ada pondok polis kat setiap hospital-hospital kita. Tapi itu in cases where you dirogol, right? Tapi macam what if macam isu tentang isu meraba ke atau isu yang bukan merogol lah. If you just rasa kurang selesa, you just rasa tak yakin, bagi je hospital and dia akan bagi you advice kat situ. And like I said, sebab polis pun ada kat situ, so it's always better and lagi memudahkan korang semualah. So that's one thing that I think Malaysians need to know. Our hospitals are there to help us. But kalau kita risau nak bagi seseorang, still we don't have anyone yang kita kenal, kita boleh reach out kepada NGO kat luar sana yang ada pengurusan kes, yang urus kes penderaan sendiri. Contohnya yang Fir boleh senaraikan ialah Protect and Save the Children. Kita ada WAO juga untuk mangsa-mangsa keganasan rumah tangga dan juga anak-anak mereka sendiri. Kita ada juga kalau kat Penang, Women Center for Change. Mungkin lepas ni mungkin Team Selangor boleh share lah all of this list of resources. Because sebenarnya banyak. And then kalau korang still tak ada kekuatan untuk berhadapan dengan orang kat hospital atau orang kat polis, call je talian kasih 15999. From there, diorang akan beri nasihat on what are the best steps for you to take. And do remember, all of these steps diorang mungkin boleh macam, it can be very overwhelming, macam beratnya banyak benda, like you know. Tapi these are really the best steps for you, right? If you don't want to bring this to the police, it's really your decision, memang keputusan korang sendiri. Tapi yang penting kena pergi hospital. Because ia bukan isu tentang nak bersihkan, nak ambil bahan bukti ke, nak bersihkan korang ke. It's really to also see if contohnya ada jangkitan STD ke tidak. Because kita tak tahu orang yang buat kat kita tu mungkin dia dah ada, you know, penyakit seksual yang tak diingini, right? Dan bila kita menjadi mangsa, kita mungkin terdedah juga kepada risiko tersebut. So it's always best to go to the hospitals. And again, kalau pergi hospital tak adalah takut sangat as compared to pergi polis. Tapi again, you know, trust our system. Try to trust the system. And hopefully the system will help us lah when needed. Yeah. Yes, Anis.
just nak clarify tadi yang bahagian kalau kata mangsa tersebut tidak dirogol, dia sama ada diraba atau didera secara verbal tapi bercakap tentang perkara-perkara seksual, perlu ke hospital tu apa orang kata ward kecemasan juga ke macam mana? The same step after that ke atau macam mana? Okay, kalau macam ni memang dia actually banyak option lain. Tapi again kalau pergi, okay, this is hard. Because I tak nak promise, you know, you go to the hospital and they will definitely help you. Sometimes kes berat pun diorang macam tunggu sini 10 jam, right? So Fir tak nak bagi impression yang korang pergi hospital and you will be greeted with clouds and unicorns. I tak nak bagi that image. Tapi kalau korang betul-betul macam tak tahu nak ke mana, right? Tapi this is in terms of jenayah seksual yang ada contact lah. To me, for anything that's physical, anything that is like ada sentuhan, boleh je ke hospital. So mungkin raba saja, but we don't know to what extent of the raba. Mungkin ada lebam, mungkin ada dia tinggalkan peluh dia ke, atau tinggalkan semen dia ke, dia tak masuk. Korang dia bukan merogol ke apa. But it's still physical abuse. It's okay to go to the hospital and they will advise you properly. Tapi kalau dia tentang jenayah yang berlaku di alam maya, right? And there's no physical contact. Going to the hospital is probably not the best place because diorang macam mana nak tolong lah. Diorang mungkin pun tak tahu. So my advice, kalau benda tu berlaku melalui talian atau melalui online, the best place that you can go to is still talian kasih. You can still call them because they will also help you selain dari bantuan yang boleh di-offer oleh hospital. But the advice that they would give is go to PDRM untuk buat laporan atau MCMC supaya benda yang dekat online tu boleh dibawa turun lah, dibuang. So it really depends on the assault, it really depends on the case lah. Dia berdasarkan fakta dan kes yang berlaku. Tapi to me, I think senang nak simpulkan kalau benda tu physical, tak kisahlah sentuh macam ni je ke. If you feel that you want to go to the hospitals cannot shoo you away. If they do, like, you can be crazy about it. Like, they should take your case. Tapi kalau benda tu tentang isu yang bukan physical but it's like online and or benda tu auditory, like you dengar atau you nampak, go to the police lah. But if police is scary, call 15999 or NGOs. Itulah, itu my saranan lah. Okay, mungkin kita dah pun selesai kot bahagian bantuan ni. Saya rasa sebab benda tu bila kita cakap pasal bantuan ni dia agak fix lah. Kita go to kerajaan punya apa orang panggil, channel is way safer dan orang kata lebih valid saya rasa kan. Sebab kalau di peringkat swasta mungkin dia tak ambil lah kot kes-kes begini. Kalau pergi, what I've heard, kalau you pergi hospital swasta pun dia akan suruh pergi hospital kerajaan because dia dah menjadi satu kes jenayah. And bidang kuasa hospital swasta tak termasuk isu-isu jenayah, kes-kes jenayah. Yeah. Okay, this is just a question lah yang saya nak pop kan. Sebenarnya wujud betul tak marital rape? Marital rape. Yes, marital rape. Okay, mungkin Fir boleh cerita sikit bagaimana rogol dalam rumah tangga ni sebenarnya, adakah dia isu yang berat di Malaysia atau bagaimana sebenarnya? Fir, silakan. My first answer, marital rape exists. Ia merupakan satu masalah sosial yang wujud dan sangat-sangat berat dan orang ramai tak patut ambil ringan terhadap isu ini. Dan isu ini sangat-sangatlah kepada Fir tak sensitif langsung in terms of, you know, because ramai orang kata isu rogol dalam perkahwinan ni isu sensitif, because ni isu agama kan dah halalkan dah hubungan, so like we shouldn't talk about this, you know, like why you nak cerita pasal isu private rumah tangga orang. No, marital rape is a jenayah, right? Ialah satu keganasan terhadap seseorang. Dan tak kisahlah jika keganasan itu berlaku di dalam satu
institusi rumah yang halal ataupun tidak, dia tetap merupakan satu keganasan dan keganasan merupakan satu jenayah. So bila benda tu adalah isu jenayah, ia merupakan satu isu yang patut diambil berat oleh masyarakat at large. So when we talk about isu rogol dan perkahwinan, kenapa orang tak boleh faham is because diorang bergantung kepada fakta bahawa bila A dan B telah berkahwin, maka hubungan mereka menjadi automatically halal, right? So you can do anything with your partner if you are married. So macam mana rogol boleh wujud? But we go back into the definisi rogol, right? Rogol berlaku apabila there is kemasukan zakah ke dalam vagina seseorang wanita tanpa kerelaan dia. So bila you berkahwin, takkan you 24/7 rela untuk menjalinkan hubungan intim dengan partner korang. Let's talk about, memanglah on one side benda tu halal, benda tu dibenarkan, right? But there's also on the side of psychology in terms of physical capability juga. Kalau A dah penat gila hari tu, takkan kau nak paksa juga. Takkan B nak paksa A untuk let's do this juga malam ni. So to me sangat-sangat sedih di mana masyarakat kita tak dapat nak faham konsep ni. Maksudnya they feel that whenever you are married, you have to serve either partner. Tak kisah lelaki ke perempuan, tak kisahlah. Macam mampus lah kalau orang nak kata, wanita kena always obey and always, sedia untuk berkhidmat suamiku. It also works for men as well, right? This may not sound as feminist as it is, but it's true. Hubungan toksik wujud tak kisah mangsa dia wanita atau lelaki. So okay. Tapi kalau tengok dari sudut undang-undang kat Malaysia, kita belum ada section yang mengatakan marital rape tu wujud. Okay, dalam kanun keseksaan kita tak ada section X menyatakan rogol dalam perkahwinan tu wujud. Tak ada. But what we have is, tak silap Fir, keganasan seksual lah dalam perkahwinan. Benda tu tetap ada. And selain kanun keseksaan, we also have like domestic violence lah. Yang akta keganasan rumah tangga yang akan address all of these issues lah. Yes, Anis. Did I answer your question? Answer. Tapi saya agak shock lah sebenarnya bila tidak ada satu akta yang untuk menyelamatkan bagaimana mangsa-mangsa yang dirogol di dalam perkahwinan. Tapi tu cerita lain lah sebab kita boleh katakan sebagai loophole dalam undang-undang kita lah. Cuma saya sukalah untuk membawa satu, orang kata, mungkin lah orang di luar sana yang lebih penonton-penonton di rumah mungkin seronok atau pernah tengok cerita drama-drama pukul 7 kan. Drama-drama TV3 pukul 7 yang kita biasa dihidangkan dengan perkara-perkara yang macam ni. Sebenarnya kalau kita sedar ataupun tidak, terlalu banyak drama-drama pukul 7 ini versi yang Malaysia buat ni lah kan, yang sebenarnya mendidik kita secara tidak langsung untuk menormalisasikan ataupun membudayakan atau membiasakan aktiviti bercinta dengan budak sekolah, cikgu bercinta dengan budak sekolah. Macam contohnya kalau filem Suamiku Ustaz something kan, yang Adi Putra dengan Nora Danish. Ustaz dia bercinta dengan student, okay, and then berkahwin bla bla bla. Okay, itu satu. Tapi kalau kita cakap dari sudut rogol dalam rumah tangga tadi, rogol dalam perkahwinan tadi, kalau kita ingat 7 Hari Mencintaiku yang pertama punya season 1. Sebenarnya kalau ikutkan kan Mia tu tak suka kat Kushairi. Tiba aku nak bercerita pasal drama pukul 7 pula. Okay, tak sajalah nak recap sikit je macam tu kan. Okay, nak katanya Mia tu dia mula-mula tak sukalah dengan Kushairi tu. Lepas tu Kushairi tu satu hari tu macam Mia mau mabuk, tiba-tiba esok pagi Kushairi bangun tersenyum. Rupanya Kushairi dah penetrate Mia dalam keadaan dia tak sedar tu. Sepatutnya Mia tak sedar malam tu memang tujuannya untuk dirogol oleh seseorang yang lain. Kemudian Kushairi sampai rumah, orang tersebut pergi dan tiba-tiba Kushairi yang menyambung pula inisiatif berkenaan untuk merogol Mia Adriana ketika itu. Jadi satu perkara lah kat situ saya rasa macam pelik lah kenapa producer ataupun penerbit drama tersebut, sedangkan Mia Adriana tu adalah seorang lawyer di dalam cerita tersebut. Mia dan juga Sophie, dia punya cousin tu adalah lawyer dalam tu. So saya pelik lah kenapa mereka tidak membawa atau mengetengahkan isu-isu begini
Dan kemudiannya saya perasan, oh sebenarnya drama-drama pukul 7 ini memang banyak menormalisasikan perkara-perkara atau ideologi-ideologi yang orang kata bagi saya menyesakkan nafas lah, yang berkaitan dengan seksual ni. Termasuklah bercinta dengan student, termasuklah bercinta dengan anak sendiri, anak tiri lah, apa benda lah. This is all bagi saya sophisticated lah. So tu je lah saya nak tambah sikit je lah, just nak to enhance how media today work. Kita mengangkat cerita-cerita berkenaan tapi kita lupa banyak sebenarnya dalam cerita-cerita berkenaan yang mendidik kita secara tidak sedar perkara-perkara yang I don't know, sick lah bagi saya. Saya setuju, dan tapi when it comes to hiburan, right, when it comes to entertainment, dia tak pernah one side punya masalah tau. Media may bekalkan konten-konten seperti itu, tapi at the other end, siapa yang consume? Golongan media, industri media kat Malaysia ni continue untuk buat cerita yang sama tentang keganasan, tentang sebenarnya apa I lupa lah, yang Maya Karim dengan Aaron Aziz tu cerita apa tu? Adalah satu cerita tu. But basically itu pun pasal sebenarnya dia ambil Ombak rindu. Ombak rindu, yes. Sama konsep tentang rogol, ambil perempuan simpanan, lama-lama bercinta sebab agama apa semua. Sebab like it or not, masyarakat Malaysia suka konten-konten ni. So that's why diorang continue untuk hasilkan konten-konten ni. That's why kita kena sebagai generasi, sebagai geng-geng yang sedar yang benda ni salah, kita kena bising. Kita tak boleh biarkan dan kita tak boleh benarkan benda-benda ni disiar di national TV and treat it as benda yang boleh, benda yang normal. It's not normal, right? It's not that it's not normal, it's wrong, It's wrong for you to first menjadi seorang yang ganas secara seksual terhadap seorang wanita, kemudian you manipulate dia because you love her, cinta lah, I berubah sebab you. Bapak manipulatif bro. Tapi like it or not, benda tu menjadi satu norma dalam masyarakat. But because sebab apa dia dah jadi satu benda yang dinormalisasi adalah kerana kita punya value lah, nilai sebagai masyarakat dah betul tak betul, dia dah blur the lines between this is how you treat your wife and this is how you should not treat your wife. Kerana kandungan-kandungan, kerana all of this content that they show on TV. And semakin hari semakin meriah kandungan dia, dari suamiku ustaz lah, lepas tu tiba bercinta dengan student, all of these things shouldn't be allowed. But we don't make noise we don't make noise, that's why benda ni tetap dibiarkan lah. But when it comes to making noise, maksudnya bukannya kita bising, kita nak bakar apa, tak. Kita kena adakan dialog seperti ini. Kenapa keganasan dalam rumah tangga tu wujud, dan kenapa benda ni tak patut dinormalisasikan di all of this platform-platform hiburan ni, platform entertainment ni, right? Selagi diorang tak faham bahawa benda ni salah, selagi masyarakat kita, geng-geng kita ni, kawan-kawan kita, ahli keluarga kita kat kampung, kat KL, diorang tak faham benda ni salah, selagi tu diorang consume, this is fun, this is love goals still jannah punya kind of love. Walhal okay, let's talk about religion, right? If you want to talk about this, Hanis, memanglah Islam menghalalkan hubungan intim antara seorang wanita dan lelaki, but Islam also uphold konsep hormat, konsep respect dalam satu institusi perkahwinan. There is also compassion. Tapi benda tu kita tak bincangkan. Kita hanya bincangkan boleh je have sex, but you don't talk about, you don't want to talk about what about Islam's stand in regards to menghormati your partner, right? If dia tak nak, takkan you nak paksa lah. Oh no, sebab halal. So that's sad lah. You pick on what you want to pick because it's good for you. Tapi kita tak nak see it from a bigger picture. Yeah. Tak tengok dah tinggal 9 minit lagi.
Okay, itu dah dia nak dikatakan tu, nak bagi sains-sains tadi tu. Nak katanya wujudnya perkara-perkara macam ni di dalam media hari ni, tak kisahlah social media ke media secara besar ke, kerana wujudnya itulah demand tadi tu. Demand maka mereka pun supply. Itu dalam apa kata bahasa ekonominya lah. Tapi wujudnya perkara begitulah juga kenapa pornografi sentiasa relevan daripada 200 tahun lepas, 300 tahun lepas. Kenapa dia masih relevan? Kerana wujudnya demand tersebut. Maka mereka pun supply. Dan suka ataupun tidak, sebenarnya pornografi dibuktikan di atas kertas kajian bahawasanya sebagai satu orang kata sektor yang takkan mati dan semakin kaya. Jadi adakah anda part of it? Maka jeng simpan to yourself gitu. Tiba buat motivasi kan. Siapa pernah tengok angkat tangan? Tak ada lah. Okay. Jadi kita dah pun sampai di 10 minit yang terakhir. Saya rasa wajarlah untuk kita menutup kita punya sesi dialog pada hari ini. Dah pun di siri ke-12, siri ketiga untuk Sentuhan Selamat. Terima kasih kepada semua yang menonton. Dan ya, saya harap untuk 3 siri ni, bagi siapa yang dah terlepas mungkin boleh tengoklah siri pertama, siri kedua dan siri ketiga. Kata-kata akhir daripada panel, silakan. Okay. Kita banyak borak tu masa siri satu. Tak lah, bagi aku 3 siri aku borak panjang kan. Tapi yang penting, yang the few things that I want you guys to macam simpan lah. Kalau tak nak habis semua pun tak apa. But you have to talk about these issues. Whether you sendiri seorang mangsa atau you mengenali seorang mangsa yang lain, isu ni tak boleh. I tak nak 20 tahun kemudian masih isu ni tetap dikategorikan sebagai isu tabu dalam masyarakat kita. No. We have to progress. The fact that Monsters Among Us wujud adalah kerana kita nak hidup lagi dialog dan juga perbualan mengenai isu-isu sensitif ini kerana penting. Kalau kita senyapkan isu ni, kita lenyapkan, tak nampak, benda tak wujud dalam masyarakat kita, bukan menjadi satu masalah. Selagi itulah masa-masa kat luar sana tak dapat bantuan yang diorang perlukan untuk continue hidup diorang dengan sihat dan selamat. So that's one thing lah, you have to talk about these issues. You have to be critical. Bila you tengok movie, you have to see whether this is good or not for your child and stuff like that. So thank you kepada Team Selangor kerana kerana invest lah in isu tentang Sentuhan Selamat, because not many people want to talk about this because it's taboo, because it's never ending, and because many reasons lah kenapa orang tak nak bincangkan tentang isu Sentuhan Selamat. But Team Selangor decided to, and a round of applause lah to the team for wanting to talk about these things. And to all viewers, thank you so much for watching. Yes, follow us on social media. Yes. Jangan lupa untuk terus ikuti, follow, subscribe social media Team Selangor official dan juga Monster Among Us Malaysia lah, selalunya Monster Among Us _MY kan. Jadi boleh search dekat semua platform, Twitter, Facebook dan Instagram. Kalau kami ada YouTube, boleh follow dan terus tengok. Dan jangan lupa dekat bahagian komen kami dah sertakan link untuk join group. So selepas ini, tajuk-tajuk selepas ini, sesi dialog ke-13 dan seterusnya, kita akan bawa kepada satu topik yang lebih bersifat orang kata menyentuh area-area tertentu, yang lebih orang kata bersifat kemasyarakatan, begitu. Jadi kalau anda nak request mungkin topik-topik tertentu atau panel-panel tertentu, anda boleh join group tersebut dan kita boleh bincangkan dengan lebih lanjut tentang apa orang kata dapatan-dapatan daripada sesi dialog yang lepas dan seterusnya. So jadilah #geng sesi dialog. Geng sesi dialog. So thank you everyone. Terima kasih kerana menonton dan yes, teruskan menonton sesi dialog selepas ini. Terima kasih Fir. Bye. Bye. Thank you Team Selangor.